Assalamualaikum semua. Hari ni Cabi nak tunjukkan cara buat cheese tart blueberry yang mudah je. Okey, jom kita tengok bahan-bahan untuk buat shell dia dulu. Cabi guna dalam 350 gram tepung gandum, 150 gram gula kester, 150 gram margarin, sebiji telur dan juga esen vanila. Okey, sekarang kita sediakan bekas dan kita akan masukkan dulu margarin dan masukkan gula kester. Kita akan gaul sampai dia sebati. Okey, apabila dia dah sebati, kita boleh masukkan telur. Kita gaulkan lagi. Okey, kemudian kita masukkan sedikit esen vanila. Cabai agak-agak aja ya. Okey, dan kita gaul. Kemudian kita masukkan tepung gandum sedikit demi sedikit. Okey, tujuan tepung gandum ni kita masuk sedikit demi sedikit sebab kita nak anggarkan dia punya dough tu, kelembutan dough tu macam mana yang kita nak. Jadi sekarang kita Cabi tukar ni lah, pakai tangan lah, senang. Kita akan gaul dia dan membentuk dough. Okey, cukuplah kita buat sekadar dough je, tak payah kita uli sampai sampai ni kan. Cukuplah buat dough macam ni saja dan kita rehatkan sekejap dalam 15 minit. Okey, kemudian kita bulat-bulatkan dia dan kita masukkan ke dalam shell. Tengok cara Cabi buat. Okey, dan kita tekan-tekan dia. Tekan di bahagian tepi-tepi tu supaya dia membentuk acuan tu. Bagi elok, bagi nampak cantik je kan. Dan kita sama-sama ratakan bahagian bawah dan juga bahagian tepi supaya dia tak terlalu tebal sangat ataupun terlalu nipis sangat. Cabi buat ni untuk makan sendirilah. Kalau kawan-kawan nak buat untuk jualan, Cabi suggest beli alat dia tu supaya tak sakit tangan. Okey, bahagian-bahagian tepi ni kita rata-ratakan dia dengan pisau supaya nampak kemas. Okay, kita tekan-tekan dia. Bila dah jadi macam ni, kita ambil garfu dan kita cucuk-cucuk supaya kita buat lubang macam tu, supaya kita nak masak nanti dia nampak masak ke dalam lah. Ni semua ni dah siap. Bentuk dia macam ni. Sekarang Cabi akan bakar selama 20 minit. Api 150, ikut oven masing-masing. Okey. Okey, ini dah masak. Okey, automatik dia boleh tertanggal dengan sendiri. Nampak tak? Bentuk dia macam ni. Cantik saja. Okey, sekarang yang ini kita akan ketepikan dulu dan simpan dalam bekas kedap udara. Dan Cabi nak tunjuk cara nak buat cheese tart dia pula. Okey, ketepikan dulu bahagian ni. Okey, ini untuk bahan-bahan nak buat cheese dia. Okey, Cabi guna dalam 250 gram cheese. Cabi guna tatura. 1 sudu besar butter. Sebiji telur yang Cabi dah pukul. Setengah cawan gula kester dan sedikit esen vanila. Dan juga sedikit perahan limau. Perahan limau lemon ya. Lupa pula Cabi nak masukkan gambar. Okey, kita masukkan, kita akan mix lah kita punya cheese dan juga butter. Okey, kemudian kita masukkan gula. Masukkan telur yang telah dipukul tadi.
keadaan mix tu Cabi tak berhenti tau. Cabi sentiasa orang kata putarlah blend benda tu. Masukkan asam vanila dan juga lemon. Lemon ni untuk supaya bila kita makan cheese kita tu tak rasa muak. Okey, sekarang dah kembang, kita boleh pindahkan dia ke dalam plastik ni. Cabi ada plastik ni, jadi kita akan potong bahagian hujung dia. Okey, sebelum tu kita isikan shell kita dengan filling yang kita nak. Okey, Cabi guna blueberry saja. Filling ni Cabi beli di kedai bakery je lah ya. Kemudian kita masukkan cheese kita. Okey, untuk nak buat hiasan atas dia tu, Cabi guna plastik yang kita buat aiskrim tu. Cabi masukkan filling ke dalam tu. Dan ujung plastik tu kita potong kecil saja. Buat lubang kecil je. Dan kita buatlah design apa yang kita nak. Yang ni Cabi buat design suka hati. Okey. Dan kita ambil lidi dan kita lorek-lorek lah macam mana design yang kita nak. Tengok Cabi buat sekali lagi. Cabi buat design yang ikut suka lah ni. Hentam je lah. Tapi kalau kawan-kawan nak buat untuk jualan, nak buat design yang cantik ke apa ke kan, terpulang lah kan. Yang ni Cabi buat untuk makan sendiri je. Nampak tak Cabi buat? Pusing ikut suka hati. Lepas tu kita ambil lidi dan kita lorek-lorek lah kan dia bagi nampak cantik. Okey, dah terbentuk design. Kita lorek-lorekkan dia ikut design kita nak. Okey, macam tu je. Okey, sekarang kita dah siap buat design dia. Okey, Cabi akan bakar selama 20 minit. Api 140 darjah. Lepas tu dah siap. Alhamdulillah, dah pun siap. Nampak? Senang je kan? Selamat mencuba.